that. Hut. It's good. Wow. First down. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. First down. Set. Hut. Boom. Hut. First down. Set. Interception. Set.
Touchdown! Set! Hut! It's good! First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Red. Hut. First down. Set. Hut. Set, set, 22, hut, 37, hut, 22, red, 37, set, hut, pow. Set. Red. 22. Blue. Red. 37. Red. 22. Hook. Interception.